No. Listen, y'all. These kids want to act up in school, want to go to school and embarrass you, want to make like they got no home training. So I told my son, don't go to school embarrassing no more. Hey guys, apa khabar? Okay, hari ni kita nak review satu item daripada SDCC. Okay, Retro Card Venom. Okay, yang ni eksklusif kan, dia ada dapat box. Okay, yang ni korang boleh tengok lah. Okay, ni bahagian sebelah kiri dia, sama juga lah. Okay, belakang kanan dia Venom tulisan, atas kosong, bawah biasa yang ni. Ni belakang dia, korang boleh tengok. Right, yang ni. Okay, yang ni box dia sama tinggi dengan sama eksklusif lah. Sama lebih rendah saya rasa, ataupun lebih tinggi. Yang ni korang boleh tengok lah. Okay, yang ni dia punya box. Okay, ni lagi tinggi lah untuk Dr. Doom. Okay, itu SDCC. Alright, jom kita buka dia punya dalam dia. Korang boleh tengok lah sikit dalam dia. Saya akan buka. Okay, dalam dia kita akan buka. Alright guys. Okay. Okay, right cun. Okay. Okay, saya keluarkan. Alright, yang ni korang boleh tengok lah. Ini adalah Venom Retro Card lah yang tadi saya cakap tu. Okay, cantik tak guys? Cantik kan? Okay, yang ni box bahagian depan dia. Bahagian belakang ni macam biasa. Gambar dia, ni belah atas kosong, bawah kosong. Okay, sebelum kita lanjutkan video, jangan lupa like, share dan subscribe channel saya guys. Okay, jasa anda amat saya hargai. Okay, jom kita unboxing. Kita dah unboxing item dia. Okay, yang ni kita dapat satu extra head eh. Yang ni korang boleh tengok extra head dia. Venom punya extra head. Okay, kat sini korang boleh tengok secara detail. Okay, colour dia samalah seperti movie punya series. Okay, yang ni secara detail korang tengok. Oh, sekejap. Okay, korang boleh tengok lah secara detail. Sini korang boleh tengok. Okay, inilah Venom. Okay guys. Okay, kita dapat sepasang tangan. Okay, untuk punch punya, penumbuk punya. Ini satu biru, satu merah, satu biru guys. Yang ni korang tengok eh, sama dengan ni jugalah tangan dia yang ni kat sini. Okay, ini adalah tangan terbuka dia. Okay, yang ni okay, biru, merah, biru, merah. Okay, yang ni ialah dia ambil daripada comic version eh, daripada animated series. Okay, memang dia copy pada animated series. Okay, kat sini bersama dia punya ni. Okay, yang ni kita, dia punya ni, kepala dia ni korang boleh tukar lah. Okay, just cabut saja, korang boleh tukar balik. Okay, kepala dia dapat dua kepala guys, korang boleh tengok eh. Ni tadi yang satu ni. Okay, yang ni dia punya lidah dia terkeluar lah sikit. Alright, yang ni korang boleh tengok. Okay, ni ada pen chip sikit kat sini, dekat bahagian atas bibir dia ni. Okay, dapat dua head kita dapat. Okay, yang ni kita ganti yang ni. Untuk yang ni, tak ada lidah tak terkeluar tu. Okay, kat sini. Okay, inilah Venom. Korang tengok lah secara detail Venom dia. Alright. Okay, untuk dia punya detail, kita tengok lah detail ni. Korang boleh tengok secara detail dia. Okay, yang ni Venom dia. Okay, untuk colour body dia macam biasalah, korang boleh tengok kat sini. Sini ada dua, biru, merah. Okay, dekat sini ada lubang. Alright. Okay, kat sini ada lubang dia punya body dia ni. Okay, orang tanya sebab apa ada lubang sebenarnya. Dekat sini dia ambil daripada mall Omega eh, untuk X-Men series Omega. Sebab saya tak ada figure dia, saya tak boleh tunjuk kat korang. Jadi korang boleh refer lah untuk Omega series. Yang lain-lain punya untuk X-Men series, untuk Omega korang boleh tengok lah secara detail. Okay, yang ni. Okay, yang ni pada belakang dia Venom punya logo. Okay, sini korang boleh tengok. Okay, ini biru lah detail dia kat sini. Dia punya symbiote kat sini-sini sikit nampak lah macam urat dia ni. Okay, untuk body dia depan ni macam biasalah. Alright, sama. Okay, sampai kaki dia sini. Okay, korang boleh tengok lah sini. Okay guys, sini belakang. Alright, ini untuk dia punya detail lah. Untuk join dia kita akan check lah. Okay guys, dia boleh check macam biasa, korang boleh tengok lah. Okay, sebelum tu kita boleh nak tukar dia punya tangan. Korang boleh tukar, just tarik saja. Masuk je tangan punch je ni. Okay, yang ni. Okay, penumbuk tangan ini
Sama juga dengan sebelah ni. Korang tarik, keluar, masuk yang baru je. Senang je. Okay. Alright. Ini Venom. Okay. Untuk articulation ni kita akan try guys. Jom kita try articulation dia. Untuk dia punya joint articulation dia kita akan check lah. Alright, kat sini kau boleh check kiri kanan macam biasa. Atas. Tercabut. Dia mudah tercabut kot ni. Bawah. Tak apa, pasang balik. Bawah. Okay. Alright. Atas. Kanan. Kami atas. Boleh ke atas lagi guys. Sampai sini paras dia. Okay, bawah. Kiri kanan. Kau boleh tengok. Okay. 360 darjah. Okay, kat sini boleh pusing. Double join. Kat sini korang boleh tengok. Double join. Okay. Untuk badan dia, korang boleh ke depan. Okay, macam ni. Alright, korang boleh ke belakang. Macam ni. Okay, kat sini ada boleh pusing. Kat sini tak boleh pusing. Body atas dia tak boleh pusing. Okay. Dia punya sama juga. Bagian kaki dia ke depan. Korang boleh ke depan. Okay, kat sini macam ni. Boleh ke depan. Boleh ke belakang, tak boleh lah. Ke belakang, korang tak boleh ke belakang. Macam ni. Paras dia saja. Okay, boleh kat macam ni. Alright. Boleh pusing kaki dia. Double join. Kat sini. Double join. Alright, kat sini tak boleh pusing kat bahagian peha dia ni. Bahagian betis dia ni. Okay, ni join dia. Bahagian kaki dia. Korang ni buat macam ni lah. Biasalah. Alright. Okay, itu adalah artikulasi dia. Okay, bahagian join bahagian dia. Alright, kita akan comparekan dia lah. Untuk ketinggian dia, kita akan compare lah. Okay, berapa tinggi Venom ni. Okay guys, ketinggian dia, compare kan dengan Venom. Okay, kat sini ada Monster Venom. Korang boleh tengok lah kat sini. Monster Venom lagi besar, saya rasa sama tinggi. Lagi besar lah Monster Venom. Dan yang ni adalah Carnage. Okay, Carnage. Kita akan comparekan Carnage. Carnage ni agak kecil lah. Okay. Alright, yang ni Carnage, korang boleh tengok. Okay, compare size dia. Yang ni lagi besar lah sebab dia Monster Venom. Okay, ni compare size lah untuk 3. Alright guys, ni untuk ni. Okay, kita comparekan dengan Spider-Man. Okay. Alright, memang. Okay, ni Spider-Man. Korang boleh tengok lah. Venom lebih tinggi lah daripada dia. Okay, itulah compare size lah untuk ni. Alright, saya rasa video dia sampai sini saja. Okay, kalau korang suka, korang boleh boleh beli item dia guys. Dalam sekitar RM175. Macam tu lah. Okay, cuba nasib korang ada lebih murah, lagi baik lah kalau korang dapat. Okay, jangan lupa like, share, subscribe guys channel ni. Okay, jasa anda amat-amat saya hargai. Okay, yang mana dah subscriber yang mana dah subscribe channel ni, saya ucapkan jutaan terima kasih. Okay, video sampai sini. Kita jumpa lagi guys. Bye-bye. Assalamualaikum.